Guna secara berhemat. Itu pesanan Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara, SPAN, kepada orang ramai dalam menggunakan bekalan air. SPAN mendedahkan setiap individu di Malaysia menggunakan kira-kira 201 liter air setiap hari. Laporan terperinci bersama wartawan Kyle Vili Marian. Penggunaan 201 liter air sehari, ia melebihi 20% daripada syor Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB, tatkala 4 daripada 10 orang di seluruh dunia mengalami masalah kekurangan air. Orang ramai seharusnya berjimat cermat dalam menggunakan sumber alam itu. Kita mencadangkan kepada pengguna untuk menggunakan air secara berhemat, di antaranya menggunakan di antara 0 hingga 20 meter padu. Di mana antara 0 hingga 20 meter padu sebut ataupun tarif yang dikenakan tu agak minimum. Pelbagai inisiatif diambil pihak berwajib bagi memastikan bekalan air kepada orang ramai tidak terputus. Antaranya usul penggunaan produk cekap air di bawah skim pelabelan produk cekap air oleh SPAN. Itu SPAN juga mencadangkan untuk pengguna menggunakan produk cekap air yang mana berdasarkan eksperimen dilakukan oleh pihak SPAN sendiri dan juga verifikasi dilakukan pihak profesional menunjukkan bahawa terdapat jumlah air dapat dijimatkan sehingga 50% penjimatan melalui penggunaan produk cekap air. Sebagai pengguna yang bijak, langkah penjimatan boleh membantu menangani kesan pelarasan tarif air. Malah, ia juga mampu memastikan bekalan air kekal terjamin. Orang ramai turut disaran berjimat bagi aktiviti seperti mencuci kereta dan menyiram pokok bunga. Aktiviti-aktiviti sebegini akan dapat menjimatkan penggunaan air, termasuklah dengan penggunaan air hujan sebagai air alternatif untuk sebarang tujuan, bukan untuk minum atau makan. Pelarasan tarif air dengan peningkatan 22 sen bagi semeter padu air dilihat masih rendah. Malah, ia tidak dapat menampung kos sebenar penyediaan perkhidmatan bekalan air sebanyak RM1.75 sen bagi setiap meter padu berdasarkan rekod sebenar 2022. Jadi kita tak melihat sebarang kemungkinan ataupun keperluan untuk berlakunya kenaikan di pihak syarikat ataupun peniaga sebabkan tarif yang dikenakan ke atas mereka tarif berbeza, iaitu tarif komersial maupun industri yang tidak terlibat pada aktiviti pelarasan tarif bermula 1 Februari 2024. Syarikat operator bekalan air di Semenanjung dan Wilayah Persekutuan Labuan dijangka memperoleh unjuran pendapatan tambahan setahun antara RM2.4 juta hingga RM105 juta melalui pelarasan tarif air baharu. Manfaat hasil unjuran pendapatan itu akan dikembalikan kepada rakyat melalui peningkatan mutu perkhidmatan membabitkan pembangunan infrastruktur bekalan air di negara ini. Kyle Vili Manian, RTM.